Dios, Dios. Se llama ni de mejor la feta, ve. Tiene un sirve, fode, cura, caraba, sida. Se la cuelga en el cárcel, misma, y está mal, tiene, vale, vacina. Putin, mai. Oye, toba, letas, nega, toba, tobe. Feto, en atira, en esa noche, toba. Toba, toba, en atbe, la fiera de toba. Eba hadero na mai bae. Toba le tas nega. Buti ni mai. Kondisi dalam hamutu baik sekolah.
zazen. Hai, ini kamu. Hai, Mr. Amir. Mr. Ur bonito tadi, tadi tadi saya Amir Naru. Mr. Ur Araska. Araska. Araska, saya ini Mr. Atu ini Ur hari Shanti nega, Mr. Hai, ini mati di kita pada Mr. Ur. Ini bukan ya, Mr. Araska, ini mati sudah lama. Hai, mati bisu, Mr. Hari ini kamu bonito bonito nih. सबके बालों ने लाम पाव कैसे मनते करने में रोई यहाँ तीन से मेस्ट्री हाँ लो मत्ता बीसु मेस्ट्री उपाय तो मैं ये देगा लाइन ए मेस्ट्री हाँ मैं माँ होने पर बच्चे तो ऑस ने अपना काम हम साल में फाटी तो होगा लाइन ए उल्टा डर सांग और डर में चिर बाती है ना मेस्ट्री ठीक है ठीक है ठीक है मत करता होगा मेस्ट्री अब हमारे इसलिए पंगा में तो मिस्त्री में सामान भी लगा होगा नहीं मैं भी मिस्त्री बनी तो दूनी है हाँ साला फाइक में आए इसलिए हम भी तीन से आने से अगर आप बोलो ना रहा है ये तुम्हें अब उसी को सो रही है Presente mestre. Iya ga? Iya ga. Iya ni matang ni ga. Mestre mesti matang hati dah. Mestre dia orang aras kan ni? Bila? Clear mai? Bila si ku lada ni ni orang? Presente mestre. Orang apa lada ni orang ni? Ni he Inglaterra he lah. Ya pasti orang ni full tu lah sih. Clear mai? Diri korang kena kosa. Ya mesti. Kau tak kalah kan? Kau ni si lakar buat turunan ber. Kau dia masih rasa. Tuan bayi, bisoru. Bisoru nak kosa. Ibe. Presidente. Hai, mati nak kosa. Sekarang tu mati nak kosa. Ibe mati bisu kan? Mati bisu mestre. Mati bisu saya sekarang. Amata bisu, hudi, aiparina, mata bisu hanya faisira, hanya maisira. Hei, ini main pelan berpapa ber. Hudi, tahas bini, ni sih hal. Ni kau tim fufai gak, ni halu tu. Mesti kulit fufai desa nega. Ia ni bini mah kau fufai ni kulit bahannya fufai mai ha. Kita baku mesti ni, mesti ni hal ni sih kulit fufai, okay tu. Mesti ni fufai desa nega. Ida iha aula larang entre alunos no mestre. Lakleo, abuti halai ba uma hori keisha bane inang amang. Ama! Nawa mesti kulit palesa ne ba hau ne. Dia pali hau fobe. Ay farina kulit ba ama siro ha. Ate pa na pa ako na ora! Diyan, pa kita na nagpahe. Abutinya pahen, abutinya pahen ini ni. Om ini tu pembarik ni nak kita ramal setelah. Sehingga mahal ni beri, mesti beri. Kuli sehingga mahal ni kerana dia yang penting pahen pun beri. Dari samai pun beri. Mata bisu pun beri. Air ini kuli ini. Impor orang atau cuma orang yang sih impor mana? Baik sama beri. Nak kita ramal setelah orang ni pahen. Ada beri tu beri, mana beri mahu seribu kita beri. Hak perbahanan, bayi ini thar itu orang itu ilah tidak boleh. Ia hak matik nak bawa apa yang mana? Ia barik hak matik terus ni nene, mana lain sama? Okay, rosak ni apa? Atun lah, atun lah korang, atun atun lain ni, atun lah korang sah. Lain sah. Ayah bisa, Billy, ini abang tiba kesapanya apa ni? Tui mai abuti hone inang aman ba insulta mestri ihe skola.
masalah inversi dia tuh Boris pakai sabut ini. Mestri, puente si suara kan? Ay, bau mana? Mestri mana ya? Mestri mana? Kalian ada cek kata bakal mestri. Mestri ya, binti sih ya, baca ya. Ingat tuh, ini aku udah disparti ya? Hai, mestri makian, mestri tenas nenek. Tapi waktu ini nanti, ha, ano ambe? Ada memang bahwa dia punya apa?